Assalamualaikum dan salam sejahtera aku sayang. Bulletin Ukas edisi tengah hari 26 November 2021 bersama saya Vivi Emirza Ika. Berita dimulakan dengan kira-kira 8,000 penduduk di 32 buah rumah panjang dan 2 buah kampung di kawasan Marudi kini mengukir senyuman apabila projek bekalan air berimpak tinggi iaitu projek bekalan air luar bandar BALB telah pun siap sepenuhnya. Projek tersebut dibiayai sepenuhnya Kerajaan Persekutuan melalui Kementerian Pembangunan Luar Bandar, KPLB dan Jabatan Bekalan Air Luar Bandar, JBALB Sarawak sebagai agensi pelaksana. Ketua Menteri Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Datuk Abang Openg berkata, projek tersebut yang siap pada September lepas dibangunkan dengan kos sebanyak RM38.5 juta. Menurutnya, projek tersebut membuktikan kerajaan menepati janji-janji dengan membawa pembangunan kemudahan air untuk rakyat selain kemudahan lain seperti bekalan elektrik dan jalan raya. Gerawat gala datang sini. Tuan rumah pemanca kata, you datang, okay? You mau undi, kita beri. Tapi air mesti datang. Kalau tidak ada air, jangan show you punya muka. Hari itu bukan saja gerawat datang, saya pun datang sama Menteri Besar. Kerana sudah tunai janji. Macam kita tunai janji sama bini. Tapi ada gadak wang mok bini lagi. Tapi saya cerita pasal janji ini. Sebab itu apabila saya ganti Tok Nan, saya cari jalan bagaimana nak merikan pemansang menua kita itu. Termasuk pemansang luar bandar. Beliau berkata demikian semasa majlis pelancaran projek bekalan air luar bandar kawasan Marudi di Rumah Ridap, Sungai Pasir Marudi pada Khamis. Dalam pada itu, beliau memberitahu kawasan Baram termasuk di Marudi dan Mulu perlu dibangunkan kerana memiliki potensi yang besar menerusi Agensi Pembangunan Tanah Tinggi HDA. Katanya, kepimpinan beliau sentiasa berusaha mencari jalan untuk mencari pendapatan untuk Sarawak demi membawa pembangunan secara menyeluruh kepada rakyat. Ini apa disebut janji. Bukan sekedar sidak sebelah ya. Datang election, banyaklah janji. Magekah kita tu macam manok diberinya kedak ya. Dan juga ayat tu mengikut cerita pemanca. Kalau tidak awal dah ada, kalau tidak ada PH, apa namanya Pakatan Harapan, naidai bisik harapan. 22 bulan projek Sarawak cancel semua. Ayat situ cancel, ditender, retender. Jabatan kita di Batang Lupa cancel. Jabatan Rabungan cancel. Semua cancel, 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 cancel. Yang fikir GPS takutkah? Kalau you cancel, GPS akan mulahnya. Dan kita cari wang. Saya tidak bodoh cari wang. Dulu di bawah PH, Menteri Kewangan kata 3 tahun Sarawak bankrupt bawah Abang Joe. Sebab Abang Joe punya bajet besar sangat, 10 bilion 1 tahun. Bankrupt Sarawak kalau Abang Joe begitu. Tapi Abang Joe bukan bodoh. Kita tengok undang-undang, kita kerjasama dengan perintah selepas PH, kita cukai gas dan minyak yang keluar dari bumi Sarawak. Kita 3 tahun sudah dapat 7 bilion cukai. Sementara itu, penduduk rumah panjang yang ditemui bersyukur dan berterima kasih kepada kerajaan kerana telah menunaikan janji dengan siapnya projek bekalan air luar bandar BALB di rumah panjang mereka. Pasangan saya sangat gembira dan berterima kasih kepada Kementerian Kementerian Sarawak iaitu Parti GPS kerana sudah memberi air bekalan air luar bandar kepada kampung kami. Dan selama ini saya sebagai rakyat kampung di sini
selalu mengambil air di di kekan, membawa galen itu dan bawanya ke sini juga. Kami baru masuk pasir hidup aman gagati serta bersyukur lapan sudah diberi kerajaan negeri Sarawak ai payep lama to nare payep kami di to amat usah pasal nyawa agelogi udah nyat pasal minta tolong hari YB mereka ai mendere wata ke kami sekumpul payep to bisa kami amat bersyukur serta berterima kasih agai pihak JBAP lebih agai agai ketua menteri Sarawak sudah mereka ai payep ngagai kami Sungai Pasir serta ari Puyut agai Lubut Nibuang. Selepas merasmikan projek bekalan air luar bandar BALB di Rumah Panjang Ridap Sungai Pasir Marudi, Ketua Menteri Datuk Petinggi Tan Sri Abang Sohari meneruskan lawatan dengan meninjau projek tebingan Sungai Marudi pada petang Khamis. Beliau diiringi Menteri Muda Kerajaan Tempatan Sarawak, Datuk Dr. Penguang Manggil, mengambil masa kira-kira 30 minit bagi melihat sendiri projek yang memakan kos sebanyak RM23 juta tersebut. Projek tersebut mula dilaksanakan pada Ogos tahun 2019 dan telah pun siap pada 26 November lepas sekaligus menjadi tarikan pelancongan baharu di Marudi. Dalam perkembangan lain, Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Sri Mazir Khalid semasa berucap dalam majlis perasmian projek BALB memberitahu Kerajaan Persekutuan akan membayar elaun setiausaha, pengendalian dan kehadiran mesyuarat bagi Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK di Sarawak mulai Januari 2022. Katanya keputusan pembayaran elaun tersebut diputuskan pada mesyuarat Jemaah Menteri pada 19 November lepas. Menurutnya, jumlah keseluruhan peruntukan yang disediakan bagi pembayaran elaun tersebut ialah sebanyak RM44.8 juta setahun melibatkan pembayaran kepada seramai 5,976 setiausaha dan 65,736 ahli JKKK Sarawak. Atas persetujuan Kerajaan Negeri Sarawak, atas kelulusan Kerajaan Negeri Sarawak yang dihantar, iaitu semua setiausaha-setiausaha JKK di seluruh negeri Sarawak 5,976 dan elaun jawatan kuasa JKK yang menghadiri mesyuarat bulanan akan mendapat elaun masing-masing. Jadi maknanya pengurusi JKK ada elaun dan setiausaha juga insyaAllah akan ada elaun untuk JKK. Tambahnya pembayaran elaun ini dilihat dapat memantapkan lagi jentera pentadbiran kampung dan rumah panjang di peringkat akar umbi. Ia juga katanya akan mengeratkan lagi kerjasama di antara Kerajaan Sarawak dan Persekutuan terutamanya dalam pelaksanaan program pembangunan luar bandar yang melibatkan peranan institusi JKKK. Berita diteruskan dengan penduduk kampung Sungai Agas Baru bakal menerima bekalan air bersih menjelang Mac 2022 setelah lebih 40 tahun menggunakan air gunung bagi menjalani aktiviti seharian. Menteri Muda Utiliti Bekalan Air Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi di sesi taklimat projek bekalan air Dewan Serbaguna Sri Serapi berkata, projek ini akan dilaksanakan Lembaga Air Kuching LAK bermula Januari 2022. Projek ini bernilai RM200,000 dan dilaksanakan melalui dana projek RTP ya, ataupun projek Rural Transformation Program bagi kawasan Dun and Pat Pantai Ramai untuk tahun 2020 dan 2021. Jadi dana ini disediakan melalui projek RTP untuk Dun Pantai Ramai yang dibiayai sepenuhnya oleh Kerajaan Sarawak. Pihak Lembaga Air Kuching akan membuat penilaian serta pelantikan kontraktor dalam masa yang terdekat dan akan terus melaksanakan pemasangan pipe dan tempoh masa yang diberi ialah selama 12 minggu ataupun 3 bulan. Liao berkata demikian ketika ditemu bual media di sesi taklimat projek bekalan air di Kampung Sungai Agas Baru pada Rabu. Tambah Datuk Dr. Abdul Rahman lagi, ini merupakan salah satu usaha yang dilakukan di bawah kepimpinan Ketua Menteri Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Sohari Tun Datuk Abang Openg untuk memastikan bekalan utiliti asas seperti bekalan air dan bekalan elektrik dapat dilaksanakan ke seluruh Sarawak. Jadi sasaran kita ialah untuk mencapai liputan 100%. Maknanya setiap isi rumah, sama ada rumah itu berada di bandar atau berada di pinggir bandar seperti Kampung Sungai Gas ni, pinggir bandar.
ataupun ada rumah-rumah atau rumah panjang kampung yang berada di kawasan luar bandar dan pedalaman, semuanya menerima bekalan air bersih menjelang tahun 2025. Sementara itu, beliau yang juga Menteri Muda di Jabatan Ketua Menteri Hal Ehwal Islam dan DBKU turut menyerahkan peralatan sukan dalam Dewan bagi kegunaan belia kampung itu. Terdahulu, Dato' Dr. Abdul Rahman telah menyempurnakan simbolik penyerahan kunci rumah baru di bawah program Rumah Sejahtera Pantai Damai kepada penerima Muhammad Nafiah Abu Bakar di Kampung Surabaya Ulu. Katanya kepada media, program tersebut merupakan usaha tambahan Kerajaan Sarawak pimpinan Kerajaan Gabungan Parti Sarawak GPS untuk memberi kesejahteraan dan keselesaan kepada rakyat yang amat memerlukan. Jadi projek rumah sejahtera ini sebagai komplement, sebagai usaha tambahan di atas usaha yang telah yang dilaksanakan oleh Kerajaan GPS Sarawak dengan berbagai projek perumahan. Namun demikian disebabkan oleh kerana kadang-kadang projek itu makan masa untuk dilaksanakan. Sedangkan setengah keluarga memerlukan rumah yang dalam keadaan yang lebih segera, maka kita ada alternatif lah, langkah alternatif kita dengan mengambilkan rumah melalui program Rumah Sejahtera ini. Menurut Datuk Dr. Abdul Rahman lagi, rumah milik Muhammad Nafiah itu merupakan rumah ke-6 yang dibangunkan dengan kos RM57,000 selepas dua buah rumah di Kampung Rampangi Fasa 1 dan masing-masing sebuah di Kampung Temedak, Kampung Buntal dan Kampung Jaya Bakti. Difahamkan rumah milik Muhammad Nafiah bersama isteri dan 5 anak mereka sebelum ini telah musnah dalam kebakaran yang berlaku pada Februari tahun lepas. Sementara itu, Muhammad Nafiah ketika ditemui selepas penyerahan rumah merakamkan ucapan penghargaan dan syukur atas pembinaan semula rumah miliknya itu yang dilengkapi dengan 3 bilik tidur, ruang tamu, tandas dan kemudahan asas lain. Terlebih dulu, saya ucapkan terima kasih pada YB atas pembinaan semula rumah, dan saya rasa sangat-sangat berasa bersyukur di atas pembinaan semula ini, dan saya pun rasa bangga mendapat sebuah rumah yang bercirikan moden. Berita berikutnya, penyampaian sumbangan makanan kepada golongan yang terjejas akibat penularan COVID-19 dan mereka yang memerlukan sangat dialu-alukan. Menteri Muda Pemodenan Pertanian Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Dato' Dr. Abdul Rahman Ismail berkata ini bukan sahaja meringankan beban penerima tetapi juga salah satu tanggungjawab sosial pertubuhan bukan kerajaan NGO dalam membantu rakyat. Saya harap ianya dapat dibuat juga oleh NGO-NGO yang lain yang ada di Limbang inilah, dan saya bersyukur atas kerjasama semua pihak di Limbang. Walaupun kes masih ada tapi ia dah terkawal lah. Sudah di antara satu digit ataupun dua digit, kadang-kadang tidak ada. Dan saya yakin ianya akan berkurang dari masa ke semasa. Dan jumlah kes yang masuk ward pun berkurangan lah. Begitu juga jumlah kes yang masuk di pusat kuarantin CEC di Limbang ini, iaitu di Dewan Suara. Beliau berkata demikian semasa ditemui media selepas menghadiri majlis penyampaian sumbangan prihatin PSMM di Pekarangan Pejabat Persatuan Bulan Sabit Merah Malaysia, daerah Limbang pada Isnin. Seramai 300 orang penerima yang terdiri daripada warga emas berumur 70 tahun ke atas dan ibu tunggal menerima bantuan makanan daripada PBSM daerah Limbang. Menjawab soalan media berkenaan kekurangan tempat meletakkan kenderaan di Hospital Limbang, Dato' Dr. Abdul Rahman yang juga penaung Bulan Sabit Merah Malaysia Cawangan Limbang berkata terdapat perancangan untuk membina poliklinik di kawasan Bandar Baru Limbang bagi menangani masalah kesesakan di Hospital Limbang. Kita akan lihat perkara ini, kita akan berbincang dengan pihak hospital untuk mencari jalan menyelesaikan perkara inilah. Mungkin kita boleh membuka satu tempat khas untuk parking sementara lah. Tapi yang sebenarnya masalah ini jangka masa panjang perlu diatasi lah. Mungkin kita minta bina tempat parking kereta bertingkat khusus untuk pesakit dan sebagainya, dan kita harap kerajaan meluluskan permohonan kita untuk membina poliklinik di kawasan Bandar Baru Limbang tersebut.
Buat sementara waktu ini, orang ramai diminta memberikan kerjasama dengan mematuhi segala arahan pihak Hospital Limbang, Polis Diraja Malaysia PDRM untuk memastikan urusan berjalan lancar. Berikut pula, Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak JKNS dengan kerjasama Majlis Daerah Dalat dan Mukah MDDM dan Pejabat Kesihatan Bahagian Mukah telah mengadakan operasi penguatkuasaan bersepadu peraturan-peraturan kawalan hasil tembakau 2004 dan pemantauan prosedur operasi standard SOP di beberapa premis di Mukah pada Rabu. Pegawai Kesihatan Persekitaran Pejabat Pengarah Kesihatan Negeri Sarawak, Rafael Engkayau yang mengetuai operasi itu memberitahu antara penguatkuasaan yang dilakukan ialah seperti penggunaan pelitup muka, penggunaan cecair sanitasi tangan, saringan suhu badan, penyediaan kod My Sejahtera dan memantau tanggungjawab pemilik premis dalam penyediaan buku log pengunjung premis. Karena kegagalan orang awam untuk berbuat demikian, mereka tertaluk kepada compound. Kita akan mengeluarkan compound kepada sesiapa yang didapati tidak mematuhi SOP. Dan tujuan kita membuat operasi ini adalah tak lain dan tak bukan adalah untuk memutuskan rantaian COVID. Seperti mana yang kita tahu sekarang, kes COVID masih meningkat. Dan tugas kita adalah untuk memastikan pematuhan di kalangan masyarakat. Selain itu, pihak berkuasa juga menjalankan operasi larangan merokok di premis-premis makanan dan menegaskan jika sekiranya ada yang didapati melanggar peraturan tersebut, mereka akan dikenakan kompaun. Dalam pada itu, operasi yang melibatkan empat kumpulan penguasa tempatan mensasarkan empat zon iaitu Pasar Lama Mukah, Setia Raja Boulevard, Pasar Baru Mukah Fasa 1 dan Pasar Baru Mukah Fasa 2. Beralih ke laporan COVID-19 pada Khamis, Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak menerusi kenyataan medianya memaklumkan jangkitan COVID-19 menunjukkan kadar penurunan iaitu sebanyak 171 kes positif baharu dikesan di 26 daerah di Sarawak, menjadikan jumlah kumulatifnya setakat ini meningkat kepada 250,085 kes. Sebanyak 159 kes adalah dalam kategori klinikal 1 dan 2, manakala 12 kes merupakan kategori klinikal 3, 4 dan 5. Turut dimaklumkan terdapat 6 kes kematian dilaporkan dari 17 sehingga 22 November 2021 yang mana kesemuanya mempunyai latar belakang penyakit kronik. Dalam perkembangan sama, JPBN Sarawak turut memaklumkan penamatan dua kluster iaitu kluster Jalan Demak Indah Kuching dan kluster Jalan Perimeter Airport Kuching. Ini menjadikan jumlah kluster yang masih aktif setakat ini adalah 4 kluster. Sekian edisi tengah hari bersama saya, VVM Yuzaika dan kru penerbitan. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my. Pastikan anda subscribe UKAS channel di YouTube. Jangan leka dan patuhi SOP yang telah ditetapkan kerajaan. Kita jaga Sarawak, into Sarawak. Salam UKAS.